بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له wa أن anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la اللهم ba'da Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah, kita bersyukur kehadiran Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya, kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita dengan subjek Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, buku 2, halaman 215, bab yang ke-6 dengan topik beberapa kaedah tentang sifat-sifat Allah beberapa kaedah tentang sifat-sifat Allah. Sebagaimana kita sedia maklum mempelajari nama-nama Allah, mempelajari sifat-sifat Allah adalah termasuk hal yang sangat penting. Kalau kita sama-sama tahu mengenal Allah itu adalah perkara nomor satu dalam Islam. Sebab dia ada kaitannya dengan beriman kepada Allah, rukun iman yang pertama. Beriman kepada Allah mustahil kita akan perolehi. Andai kata kita tidak beriman kepada nama dan sifat-sifat Allah. Sebab Allah Maha Gaib. Kita tidak dapat melihat Allah. Lalu bagaimana caranya kita mengenal Allah? Jawabnya dengan mengenal nama dan sifat-sifat Allah. Sebabnya jangan dianggap enteng ilmu tentang nama-nama dan sifat-sifat Allah. Sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda di dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Innalillahi lillahi tis'atan wa tis'ina isma mi'atan illa wahida man ahsaha dakhala jannah Allah memiliki 99 nama 100 kurang 1 siapa yang memeliharanya dia layak masuk syurga. Maksud siapa yang memeliharanya ada tiga. Hitung dalam jumlah 99, jangan kurang. Fahami makna satu demi satu, nama-nama Allah. Dan yang ketiga, berdoa kepada Allah dengan menggunakan nama-nama tersebut. Hadis sahih, riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Nah, kita telah belajar kaedah nama-nama Allah. Ada tujuh. Hari ini, kita belajar pula tentang kaedah, sifat-sifat Allah. Nama Allah lain. Sifat Allah lain. Dan supaya kita mengenal Allah dengan... Pengenalan yang jitu, yang tepat, kita hendaklah mempelajari nama-nama dan sifat Allah dengan kaedah-kaedah, formula-formula, bukan pakai percaya saja. Okey. Sebagaimana kita sama-sama maklum di dalam kaedah nama-nama Allah. Salah satu daripada tujuh kaedah itu iaitu di setiap nama Allah ada sifat Allah. Kalau Allah mempunyai nama Al-Hayyu Maha Hidup mesti dalam nama tersebut ada sifat bagi Allah iaitu hayat. Al-Hayyu nama hayat itu sifat. Kalau Allah mempunyai nama Al-Basiru yang Maha Melihat mesti ada sifat basar di dalam Al-Basiru iaitu melihat. Kalau Allah mempunyai nama Al-Mutakallim yang Maha berkata-kata mesti di dalamnya ada sifat kalam sebabnya Quran dipanggil Kalamullah. Oleh sebab itu kalau kita percaya Allah ada 99 nama yang patut kita ketahui untuk melayakkan kita masuk syurga, Allah ada 99 nama, maknanya di situ saja sudah terdapat 99 sifat Allah. Okey. Dalam membahas kaedah sifat-sifat Allah, ada enam kaedah. Kalau kaedah nama-nama Allah ada tujuh, kaedah tentang sifat-sifat Allah ada enam. Kaedah yang pertama, semua sifat Allah sempurna belaka. Sifat Allah tidak ada yang tidak sempurna. Kita mesti mensucikan Allah dari segala kekurangan. kita mesti wajib mensucikan Allah, membersihkan Allah dari segala sifat-sifat kekurangan. Sebab kaedah menyebut nomor satu, semua sifat Allah adalah sempurna belaka. Kita baca sedikit. Maksudnya semua sifat Allah adalah sifat sempurna belaka. Tidak satu pun daripada sifat-sifat Allah yang mengandungi kekurangan atau kecacatan. Seperti umpamanya sifat al-hayatu. Allah hidup. Walaupun manusia juga hidup tapi tak sama. Hidup manusia memang hidup tapi tidak sempurna. Ya, hidupannya akan berakhir dengan kematian. Malah hidupnya manusia bermula dari tiada. Tapi hidup di sisi Allah hidup yang sempurna tak bermula dari tiada dan tidak berakhir dengan kematian atau kebinasaan. Begitu juga dengan al-ilmu. Ilmu Allah sangat sempurna. Allah tahu. Tentang perkara yang lalu, Allah tahu tentang perkara yang sekarang dan Allah tahu tentang future, perkara yang akan datang. Manusia ada juga yang tahu. Tapi manusia hanya tahu apa yang telah berlalu. Diikuti dengan apa yang sekarang. Tapi sesaat yang akan datang. Satu minit akan datang, manusia tak tahu sebab itu perkara gaib. Sebabnya siapa yang percaya dengan ramalan bomo, oh kamu akan begini begini tahun depan, begini begini tahun depan, syirik hukumnya, sebab dia telah menyamakan bomo dengan Allah. Sebab yang tahu perkara future hanya Allah Azza wa Jalla. Demikian juga Al-Qudrat, Al-Azamah. Allah Maha Berkuasa, Allah Maha Agung. Tidak ada yang cacat sedikit pun. Adapun dalil pendengaran. Hakikat ini bahawa nama Allah, maaf sifat Allah itu sempurna belaka. Dia disokong oleh dalil. Sama ada dalil pendengaran atau dalil logika, menurut akal. Atau dalil fitrah. Dalil pendengaran maknanya kita ambil dari ayat Quran atau hadis Nabi yang kita dengar. Menyebut tentang sifat-sifat Allah. Sebagai contoh, Allah berfirman dalam surat An-Nahl ayat 60. A'udzubillah minasyaitanirrajim. لَلَذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ مَثَلُ السَّوْءِ وَلِلَّهِ الْمَثَلُ الْأَعْلَى وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ orang-orang yang tidak beriman kepada kehidupan akhirat mempunyai sifat yang buruk orang yang tak beriman adanya hari akhirat hari kiamat hari berbangkit sifat mereka sebenarnya mempunyai sifat yang buruk dan Allah mempunyai sifat yang maha tinggi dialah yang maha perkasa lagi maha bijaksana Jadi maksud al-masalul a'la kata ulama akidah dan ulama tafsir maksudnya adalah al-wasful a'la iaitu sifat yang maha tinggi. Adapun secara logik pula logika menurut akal setiap yang wujud secara hakiki mesti memiliki sifat. Apakah sifat yang sempurna atau sifat kekurangan. Segala sesuatu yang wujud mesti memiliki sifat. Sama ada sifat sempurna atau sifat kekurangan. Lalu Allah Subhanahu wa taala yang telah mencipta kita. Allah Subhanahu wa taala yang supply kita segala hajat dan keperluan kita. Di mana logiknya, kalau kita kaitkan Allah itu dengan sifat kekurangan terhadap ibu bapak saja, bukan pencipta hakiki, tapi hanya penyebab zahirnya kita di atas muka bumi, ibu bapak saja yang memberi kita makan minum. pakaian dan lain-lain. Padahal itu hanya menyalurkan saja bukan pemberi nikmat yang hakiki pun kita katakan mak bapa kita cukup sempurna. Macam mana kita hendak katakan kepada Allah yang mencipta kita secara hakiki, yang memberi kita bermacam-macam nikmat secara hakiki, lalu kita kaitkan dengan sifat yang kurang sempurna? Kalau ada bos kita yang sangat baik, yang supply kita dengan bermacam-macam hadiah, dengan bermacam-macam gaji yang lumayan, kita pun respect. Itu bos yang baik. Macam mana dengan Allah? Kita tidak kaitkan dia dengan sifat yang tidak sempurna. Yes, Itu maksudnya melalui logik saja. Tidak logik kalau Allah itu dikatakan tidak memiliki sifat yang sempurna. Adapun dalil fitrah. Dalil fitrah sesungguhnya jiwa yang sejahtera, jiwa yang sejahtera. Secara semula jadi mananya secara fitrah mencintai Allah dan mengagungkannya serta beribadat hanya kepadanya. Itu jiwa yang fitrah secara semula jadi. Itu sebabnya kita apabila terantuk sedikit saja, kita akan sebut, Ya Allah. Itu maknanya secara fitrah. Kalau orang kafir selalu gunakan, Oh my God. Mengapa kita menyebut, Oh Tuhanku, Ya Allah, Oh my God. Karena secara fitrah kita dah yakin yang mengatur kita ini adalah Allah Azza wa Jalla. Azza wa Jalla. Itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala menegur sifat Yahudi. Lihat muka surat 218. Apa kata Allah? Apa firman Allah tentang Yahudi? Coba dengar. Allah mencela orang-orang Yahudi karena mendakwa kononnya Allah itu lokek, Allah itu bakhil. Allah ceritakan dalam Quran Al-Maidah 64. وَقَالَتِ الْيَهُودُ يَدُ اللَّهِ مَغْلُولَهِ kullat <Sess> aidim walau ainu bima qalu bal ma mabsu tatam yunfiqu kayfa yasha orang-orang Yahudi berkata tangan Allah terbelenggu maknanya Allah itu loke, kata Yahudi Sebenarnya tangan merekalah yang terbelenggu atau lokek dan merekalah yang dilaknat disebabkan apa yang telah mereka katakan itu mengatakan Allah itu bakhil lokek akhirnya orang-orang Yahudi dilaknat oleh Allah karena mensifati Allah dengan sifat yang tidak sempurna itu sebabnya Allah menyebut berkali-kali dalam Al-Quran Maha suci Dia dari apa yang mereka sifatkan itu. Subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun. Maha suci Tuhanmu yang mempunyai keperkasaan dari apa yang mereka sifatkan dan katakan itu. Mengatakan Allah zalim, mengatakan Allah loki mengatakan Allah itu lemah, semuanya itu dinafikan oleh Allah. Itu sebabnya itu sebabnya walaupun kita diperintahkan agar memuji Allah namun perintah mensucikan Allah hendaklah lebih dahulu. Ustaz buktikan. Mana dahulu kalimat tauhid? Nafi atau isbat? Jangan lupa rukun kalimat tauhid la ilaha illallah ada dua. Rukun pertama nafi. La ilaha Tiada Tuhan yang berhak disembah itu nafi. Illallah itu isbat. <tuh> Tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Kita dahulukan nafi. Makanya kita mesti nafikan dari sisi Allah segala sifat kekurangan. Baru isbat Illallah. Itu sebabnya zikir yang dianjurkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam agar kita baca selalu subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim atau ungkapan lain subhanallah walhamdulillah kita tidak sebut alhamdulillah wa subhanallah apa rahasianya Karena subhanallah maknanya maha suci Allah. Maha bersih Allah. Bersih dari apa? Dari kekurangan dan kecacatan. Subhanallah dahulu. Itu menafikan kekurangan Allah. Baru walhamdulillah segala puji milik Allah. Kita baru saja belajar tentang wala dan bara. Kaedah wala dan bara masih ingat wala itu mensucikan Allah memuji Allah menyanjung Allah sedangkan bara pula maaf sedangkan wala pula ustaz ulang bara mensucikan Allah Dari segala sifat kekurangan, mengandung makna benci, sesuatu yang dikaitkan dengan Allah, itu barak. Baru wala. Iaitu menyanjung Allah. Menetapkan kesempurnaan bagi Allah. Jadi barak dahulu, la ilaha, baru illallah. Hadirin dan hadirat, demikian penjelasan tentang kaedah yang pertama, Silakan baca penjelasannya lebih kurang sebagaimana yang Ustaz jelaskan tadi. Yaitu apa dia kaedah yang menyebut bahawa sifat-sifat Allah semuanya sempurna belaka. Sifat Allah semuanya sempurna belaka. Yang kedua Nah kita ingin tahu pula apa dia kaedah yang kedua Pak Ustaz tentang sifat-sifat Allah. Bab sifat lebih luas daripada bab nama. Sifat Allah lebih luas daripada nama-nama Allah. Ustaz jelaskan dulu secara bebas. Di dalam nama Allah di dalam nama Allah terdapat sifat-sifat Allah. Di dalam nama Allah mesti ada sifat-sifat Allah. Kita dah jelaskan. Tetapi tidak boleh dari sifat Allah kita create nama baru bagi Allah. Sedangkan sifat-sifat Allah pula bukan saja tersirat di dalam setiap nama Allah tapi sifat-sifat Allah juga berkaitan dengan perbuatan-perbuatan Allah. perkataan-perkataan Allah. Dari situ muncul sifat Allah. Ustaz ulang sekali lagi. Maaf Ustaz sudah lama tidak memakai pakaian seperti ini. Dulu Ustaz hampir 15 tahun. Sejak tahun 80 hingga tahun 2000. 20 tahun. kemana-mana mengajar dengan pakaian begini. Kemudian Ustaz hanya pakai ketayap atau songkok. Hari ini pula teringat zaman student dulu di Madinah, sekolah itu pakaian macam ini. Jadi setelah lama tidak memakai seperti ini, Kadang-kadang dia lari sedikit sebabnya perlu diperbetulkan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita ulang sekali lagi. Kaedah yang kedua, belajar sifat-sifat Allah bahawa sifat Allah adalah lebih banyak daripada nama-nama Allah. Kalau ditanya mengapa Pak Ustaz? Di dalam nama-nama Allah saja yang 99 itu terdapat sifat Allah. Di situ saja sudah 99 sifat Allah. Sifat-sifat Allah pula atau termasuk juga adalah sifat Allah yang berkaitan dengan perbuatan-perbuatan Allah dan perkataan-perkataan Allah. Setuju tak kalau ustaz katakan bahawa perbuatan Allah tidak dapat kita kira banyaknya? Perbuatan-perbuatan Allah Setuju tak kalau Ustaz katakan perkataan-perkataan. Kalau tadi perbuatan, ini perkataan-perkataan Allah. Boleh tak kita hitung jumlahnya, bilangannya? Tak. Padahal sifat Allah berkait rapat dengan perbuatan dan ucapan Allah. Ustaz buat contoh. Ar-Rahmanu alal arshistawa. Allah bersemayam di atas arasnya bersemayam itu adalah sifat bagi Allah. Kita tidak boleh create dari sifat itu nama baru bagi Allah. No. Dalam Al-Quran disebut Allah akan datang pada hari kiamat. Datang itu perbuatan dan perbuatan itu sifat Allah. Kita tidak boleh namakan Allah dengan Maha Pendatang. No. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih, Allah turun ke langit dunia pada sepertiga akhir malam. Lalu berfirman siapakah di kalangan hamba-hambaku yang punya hajat, mohonlah kepadaku sekarang. Ini saya aku kabulkan hajat-hajat kamu. Siapa dari kalangan hamba-hambaku yang banyak dosa, mohonlah kepadaku ampunan supaya aku ampunkan dosa-dosamu. Sabda Nabi, Allah berbuat demikian turun ke langit dunia setiap malam sepertiga akhir malam. Turun adalah sifat. Kita tidak boleh create dari sifat turunnya Allah itu dengan Allah Maha menurun. No. Yang menurun tu bomo dukun nak beri satu gambaran. Kalau sifat Allah itu berkaitan dengan perbuatan-perbuatan Allah dan ucapan-ucapan Allah terbayang oleh kita sangat banyak sifat Allah. Itu sebabnya maka ada kaedah yang mengatakan sifat Allah lebih banyak daripada nama-nama Allah. Dan kita kena ingat Allah hendaklah dipanggil dengan menyebut nama, bukan dengan menyebut sifat. Allah berfirman pada ayat yang ke-180 dari surat Al-A'raf. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah memiliki nama-nama yang baik al asmaul husna oleh sebab itu panggillah dia dengan menyebut nama-namanya itu nama Allah al hayyu yes boleh panggil Allah ya hayyu nama Allah al qayyum boleh panggil nama Allah ya qayyum Nama Allah Al-Basir, boleh panggil Allah Ya Basir. Tapi sifat yang ada dalam Basir, Basar, tak boleh panggil Allah Ya Basar. Tak boleh panggil Allah dengan Ya Qiyamuhu Binapsi, sifat yang ada di dalam Al-Qayyum. Tak boleh panggil Allah dengan Ya Hayat, sebab Hayat itu adalah sifat bagi Al-Hayyum. Demikianlah maksud daripada kaedah yang kedua iaitu sifat lebih luas daripada bab nama Allah. Kita teruskan dengan kaedah yang ketiga. Kaedah yang ketiga. Kalau boleh, petang ini kita habiskan ke enam-enam sifat ini. Sebab bagi Ustaz ini adalah pengulangan yang kita dulu pernah belajar dalam buku ini. Al-Asma'ul Husna. Iaitu 95 muka surat terdahulu. 5, 95 halaman terdahulu semuanya tentang kaedah nama dan sifat Allah. Ini hanya pengulangan untuk memiliki keyakinan yang lebih mantap sesuai dengan pepatah orang tua tua ulang kaji lancar kaji itu sebabnya iqra disebut berkali-kali dalam al-Quranul Karim sebabnya orang tua-tua menyebut lancar kaji karena diulang lancar kaji karena diulang lancarnya kita dengan satu-satu pelajaran karena pelajaran itu kita ulang ulang dan ulang akhirnya mantap insyaallah apalagi student yang dengar ini bukan orang-orang muda belasan tahun 20 tahun 30 tahun. Tapi follower ini dalam Facebook biasanya yang sudah berumur 55, 60, 70, 80 memang pengulangan pelajaran sangat mustahak. Insya Allah Ustaz punya tabiat selalu mengulangi. Nah, karena ini pengulangan yang sudah kesekian kali, kita ingin selesaikan enam kaedah nama-nama Allah petang ini juga secara ringkas dan kita ada buku kita boleh baca <tuh> kaedah yang ketiga sifat-sifat Allah ada dua ustaz selalu ulang perkara ini pertama namanya sifat kesempurnaan dipanggil dengan subutia. Sifat yang kedua menafikan daripada Allah sifat kekurangan. Itu pula dipanggil salbia. Ustaz ulang sekali lagi. Sifat Allah ada berapa? Dua, pada garis besarnya, bukan dua puluh. Pada garis besarnya sifat Allah terbagi dua saja. Dari dua inilah akhirnya terdapat pecahan-pecahannya. Mudah saja belajar sifat-sifat Allah dengan udai. Mudah saja. Sifat Allah ada berapa? Dua. Dua sifat kesempurnaan dipanggil subutiyah. Menafikan kekurangan dari sisi Allah dipanggil salbiah. Ustaz kira tak perlu Ustaz baca, cukup Ustaz jelaskan saja. Sebab Ustaz dah faham dah, dah hafal dah. Apa contoh sifat subutiyah Pak Ustaz? Al-hayatu, hidup. Al-sami'u, mendengar. Al-basaru, melihat. Al-ilmu, mengetahui. Al-qudratu, berkuasa. Al-azamatu, agung. Al-qawi, al-quwatu, kuat. Al-matin, gagah. Semua itu sifat-sifat kesempurnaan. Lalu dipanggil subutiyah. Nah sifat yang satu lagi namanya salbia. Kita nafikan, kita bersihkan Allah dari segala sifat-sifat kekurangan. Allah tidak ngantuk. Allah tidak tidur. Allah tidak lemah. Allah tidak zalim. Allah tidak mati. Semua yang diawali dengan tidak, dia dipanggil dengan salbia. Itu sebabnya dalam bahasa Arab, kalau ada wayar elektrik, ada yang biru, ada yang merah, ada yang positif, ada yang negatif. Yang merah itu negatif itu dipanggil salbi. Sedangkan yang positif itu selalu juga disebut dengan ijabi. Jadi salbiah maknanya kita menafikan daripada Allah segala sifat kekurangan. Contoh mudah dalam surat Al-Ikhlas. Qul huwallahu ahad. Takatan, katakan Allah itu Esa. Allahu Samad. Allah itu sumber segala nikmat. Atau tempat kita meminta. Kita mau kategori ahad dan samad ke dalam subutia atau salbia. Yes, subutia. Sebab itu sifat kesempurnaan. Tetapi terhadap ayat berikutnya, lam yalid walam yulad. Allah tidak beranak. Allah tidak diperanakkan dan Allah tidak serupa dengan apapun juga. Nah, dua ayat berikutnya pula dipanggil salbiah. Sebab kita menafikan dari sisi Allah sifat beranak dan diperanakkan dan kita menafikan Allah itu sekufu atau setaraf dengan sesuatu apapun juga. Mudah-mudahan mudah, mudah difahami. Contoh lain ayatul kursi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan dia. Yang maha hidup. Al Hayy Al qayyum. Di dalam al Hayy ada sifat hayat. Termasuk subutiyah atau salbia Subutiyah. Sebab hidup itu sifat kesempurnaan. Sifat qiyamuhu binafsi. Allah berdiri dengan sendirinya. Atau dengan bahasa yang lebih mudah, Allah mengatur makhluk terus-menerus. Yang tersirat di dalam Al-Qayyum, itu juga subut ya. Tapi pada sambungan ayat, La ta'huzuhu sinatun, Allah tidak ngantuk. Wala naum, Allah tidak tidur itu dipanggil dengan sifat so, salbia. Salbia. Sebab kita menafikan daripada Allah sifat mengantuk dan sifat tidur. Sekarang kita masuk ke pelajaran atau kaedah yang keempat. Sempat insyaAllah. Kaedah sifat Allah yang pertama, sifat Allah sempurna belaka. Sifat Allah adalah sempurna belaka. Itu yang pertama. Kaedah yang kedua, pembahasan tentang sifat adalah lebih luas daripada pembahasan tentang nama. Yang ketiga, Sifat Allah ada berapa tadi? Pada garis besarnya, dua. Subutiyah dan Salbiyah. Subutiyah, sifat kesempurnaan. Sedangkan Salbiyah menafikan sifat kekurangan dari sisi Allah. Nah, kaedah yang keempat. sifat subutiyah adalah lebih banyak daripada salbiyah. Sifat subutiyah lebih banyak daripada sifat salbiyah. Kita buat contoh. Pada ayatul kursi. Kita dah belajar ayatul kursi. Di dalamnya ada 10 poin. Tentang akidah. Allah. Tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan dia. Al-Hayyu Al-Qayyum, maha hidup dia. Mengurus makhluk terus menerus dia. Kedua-duanya sebut dia. Diikuti dengan la ta'ghuzuhu sinatu wa la naum. Allah tidak ngantuk dan tidak tidur. Okey, dua-dua dua subutiyah al hayyu al qayyum dua salbia la ta'khudhu sinatu wa la nau tapi sifat-sifat berikutnya lahu ma fis samawati wa ma fil ard miliknya segala yang di langit dan yang di bumi man dhal ladhi indahu illa bi Siapa yang akan dapat memberi syafaat di sisi Allah di akhirat nanti tanpa izinnya? Lagi-lagi subuh dia yang dapat menolong manusia nanti di akhirat tidak ada siapa kecuali Allah. Kalaupun ada Nabi, kalaupun ada malaikat, kalaupun ada seseorang yang dapat menolong orang lain, itu pun atas izin Allah. Berikutnya, ya alamu maafis sama wat, ya alamu la yashwain dawilah bidni, ya alamu ma bayin aidihi mama khalfahum. Allah mengetahui yang di hadapan mereka dan yang di belakang mereka. Sampai akhir kita dapati kebanyakannya semua subuh Wasi'a kursiyuhu samawati wal Keluasan kursinya seluas langit dan bumi. Wahuwal aliyul azim. Dia maha tinggi. Lagi maha agung. Hanya ada beberapa saja. Salbiah. Tapi kebanyakannya adalah subuh Sebagai contoh. Adapun sifat Allah atau kaedah sifat Allah Yang kelima Sifat Allah yang kelima <coughs> Ini agak sedikit panjang pembahasannya Pertama semua sifat Allah adalah sempurna belaka yang kedua, bab sifat-sifat Allah adalah lebih banyak daripada nama-nama Allah. Yang ketiga, sifat Allah dua sahaja. Pada garis besarnya, sifat subutiyah dan sifat salbiyah. Itu yang ketiga. Yang keempat, sifat subutia, iaitu sifat kesempurnaan Allah adalah lebih banyak daripada menafikan sifat kekurangan daripadanya yang dipanggil dengan salbia. Kita dah beri contoh tadi. Nah, sekarang yang kelima. Ini agak panjang sedikit pembahasannya. Apa dia, Pak Ustaz? Sifat subutiah. Yang lebih banyak daripada sifat salbiah. Subutiah pula terbagi dua lagi. Ada namanya subutiah zatiyah. Ada yang disebut dengan subutiah fi'liyah. Apa bezanya Pak Ustaz? Senang saja. Subutiah zatiyah yaitu sifat kesempurnaan yang berkaitan dengan zat Allah. Dengan kata lain, sifat kesempurnaan Allah yang tidak pernah renggang dengan zat Allah. Dengan kata lain, sifat yang senantiasa ada pada sisi Allah. Senantiasa. Umpamanya sifat Allah hayat apa makna hayat maha hidup pernah tak hidup Allah itu berakhir dengan kematian atau senantiasa Allah itu hidup jawabnya senantiasa itu namanya subutia zatia al ilmu mengetahui Pernah tak Allah itu lupa? Atau senantiasa mengetahui. Yang dulu, yang sekarang, yang akan datang. Allah dah tahu. Sebabnya dalam kuliah pagi, kuliah subuh pagi tadi di suatu surau, Ustaz sebut, Allah dah tahu siapa di antara kita yang masuk syurga. Allah juga tahu siapa di antara kita yang masuk neraka. Allah dah tahu dah. <coughs> Itu yang dipanggil dengan at-takdirul azali. Takdir sejak dahulu kala. Allah tahu future a akan masuk neraka. Nauzubillah min zalik. Itu sebabnya Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat galakkan khasnya dalam bulan Ramadan berdoa supaya kita dibebaskan oleh Allah daripada masuk neraka. Ustaz ajar pagi tadi Allahumma ja'alni min utaqaika min al-nar. <tuh> ya Allah, masukkanlah aku ke dalam golongan orang-orang yang engkau bebaskan daripada api neraka. Setengah ulama mengatakan boleh juga kita berdoa. Sebagaimana yang Ustaz sebut pagi tadi. Allahumma ja'alni minal utaqa minan nar minal utaqa maknanya sebahagian daripada orang-orang yang dibebaskan daripada api neraka Allahumma ja'alni minal utaqa minan nar boleh Allahumma ja'alni min utaqa ika minan nar juga boleh maknanya sama ya Allah masukkanlah aku ke dalam golongan orang-orang yang engkau bebaskan daripada api neraka. Apa maksudnya? Maksudnya orang-orang yang sudah tersendarai di dalam ilmu Allah akan masuk neraka disebabkan dia memohon setiap saat khasnya dalam sujud, khasnya dalam bulan Ramadan. Kata Nabi setiap saat Allah Subhanahu wa taala ada saja membebaskan manusia daripada api neraka oleh sebab itu banyak-banyaklah membaca doa itu dalam bulan Ramadan tolong ulang Allahumma ja'alni min utaqaika minan nar Allahumma ja'alni min utaqaika minan nar atau Allahumma ja'alni minal utaqa minan nar. Kedua-duanya boleh insyaallah. Tetapi kalau kita diaminkan oleh anak kita atau saudara mara kita atau kita baca sendiri tapi niatkan juga supaya yang dibebaskan itu bukan kita saja tapi juga isteri kita atau suami kita, anak-anak kita, adik-beradik kita, ibu bapa kita gunakan dengan istilah Allahumma ja'alna ya Allah jadikanlah kami mau disebut juga boleh Allahumma ja'alna wa walidina wa auladina wa zurriyatina min utaqa ika minan nar ya allah masukkanlah kami juga masukkanlah saudara mara kami masukkan jugalah pasangan kami masukkan jugalah ibu bapa kami ke dalam golongan orang-orang yang bebas daripada azab sangat bagus lebih-lebih lagi kalau dibaca dalam bulan Ramadan bulan ini Ustaz tadi sekadar nak menjelaskan makna ilmu Allah itu sangat luas Pertama tadi sifat subutiyah, zatiyah contohnya Yang tak pernah renggang dengan Allah, hayat, hidup Selain itu juga Sifat ilmu Allah senantiasa Allah mengetahui. Malah Allah mengetahui bukan saja yang zahir apa yang ada dalam hati pun Allah tahu. Sebagaimana yang ustaz sebut. Kalau tak salah dalam jawapan pagi tadi. Ustaz kalau kita tak mampu berdoa boleh tak kita berdoa dalam hati? Ada orang kata kalau doa dalam hati itu tidak sungguh-sungguh. Salah, pandangan itu salah. Sebabnya Ustaz jelaskan doa terbagi dua. Ada doa ul masalah, ada doa ushana, doa sanjungan. Oleh sebab itu dalam sujud kita baca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi tapi dalam hati kita minta supaya Allah Subhanahu wa taala sehatkan kita luluskan peperiksaan anak kita murahkan rezeki kita boleh ia mengambil kira doa Nabi Yunus di dalam perut ikan Beliau tidak sebut dalam perut ikan, Ya Allah, suruhlah ikan yang menelanku ini supaya timbul dan muntahkan aku ke tepi pantai. No. Tapi Nabi Yunus berdoa, La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu zalimin. Semuanya ini adalah sanjungan dan puji-pujian terhadap Allah. Sila baca jawaban Ustaz pada pagi tadi. selanjutnya ada lagi yang namanya subutia fi'liyah. Kalau tadi subutia zatia yaitu sifat kesempurnaan di sisi Allah yang tidak pernah lekang, tak pernah renggang dari zat Allah, namanya subutia zatia dengan kata lain sifat itu senantiasa ada di sisi Allah tapi beza dengan sifat subutia fi'liyah. Subutia fi'liyah adalah sifat kesempurnaan bagi Allah yang ada kaitannya dengan kehendak Allah. Seperti mencipta. Allah mampu mencipta apa saja. Tapi Allah Subhanahu Wa Ta'ala dia ingin mencipta seseorang yang handsome, seseorang yang kurang handsome, seseorang yang sempurna, seseorang yang cacat, seseorang yang Down syndrome, semuanya itu terkait dengan sifat kesempurnaan Allah yang fi'liyah, sebab dia ada kaitannya dengan kehendak Allah. Allah maha pemberi rezeki. Betul? Sifat kesempurnaan termasuk zatiyah atau fi'liyah. Fi'liyah. Sebab dia berkehendak memberi rezeki kepada seseorang banyak ke, sederhana ke, sedikit ke, semua itu tertakluk pada kehendak Allah. Menghidupkan dan mematikan juga ada kaitannya dengan kehendak Allah. Okey, itu namanya subutiyah fi'liyah. Yang keenam, yang terakhir, mengisbatkan sifat-sifat Allah tanpa tamsil dan takif. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz pernah sebut sebelum ini supaya selamat mempelajari nama-nama Allah, kita hendaklah terikat dengan tiga ketentuan. Ketentuan yang pertama Allah Maha Gaib. Kita tak nampak Allah. Tapi kita percaya Allah itu wujud, ada tapi tak nampak. Bila tak nampak, mampu tak kita mensifati Allah? Tak mampu. Diikuti dengan kaedah yang kedua, yang paling tahu tentang sifat Allah adalah Allah Subhanahu wa taala. Apa dia punya implikasi? Apakah akibatnya bila kita yakin Allah lebih tahu sifat-sifatnya? Implikasinya segala yang Allah sebut sifat-sifatnya dalam Al-Qur'an percaya saja, jangan tolak. Percaya sebagaimana yang Allah sebut. Kalau Allah Subhanahu Wa Taala kata dia ada wajah, yakini saja dia ada wajah. Kalau Allah menyebut dalam Al Quran ya Dullahi Fauqaidhim, tangan Allah di atas tangan mereka. Katakan saja Allah memang ada tangan. Tapi setkan dalam minda, tangan Allah tak serupa dengan tangan makhluk. Selesai masalah. Ustaz buat contoh. Salah ke kalau ustaz katakan bahawa ustaz mutakallim sedang bercakap-cakap? Salah kalau kalau ustaz katakan sekarang ini al-ustadhu hayyun, ustaz hidup. Al-ustadhu Basirun. Ustaz melihat. Allah juga hayun. Allah juga mutakallimun. Allah juga basirun. Allah hidup. Allah melihat. Allah ada wajah. Ustaz ada wajah. Allah ada tangan. Ustaz ada tangan. Betul tak semua kita dah setkan dalam minda? Wajah Ustaz tak sama dengan wajah Allah. Kita dah set. Macam mana anda menyamakan wajah Allah dengan wajah Ustaz? Ustaz, dengan jiran Ustaz, Dengan guru, ustaz, semua ada wajah, tapi wajahnya berbeza. Ini belum lagi antara manusia dengan binatang, wajah insan dengan wajah gajah. Wajah juga namanya, binatang dengan binatang pun berbeza wajahnya, walaupun dipanggil wajah atau muka, muka monyet. muka singa, muka keledai, muka onta. Allahu Akbar. Mengapa susah sangat nak menetapkan sifat-sifat Allah? Kalau Allah katakan dia ada wajah, dia ada tangan, yakini saja Allah memang ada wajah, ada tangan. Tapi setkan Wajah dan tangan Allah tak serupa dengan wajah dan tangan manusia. Itu maksudnya. Ustaz ulang sekali lagi. Kaedah dalam mempelajari nama atau sifat Allah ada tiga. Allah maha gaib. Lalu macam mana anda mengenali Allah melalui sifat-sifatnya. Kita tak mampu mensifati Allah kerana Allah tak nampak. Oleh sebab itu ada ketentuan yang kedua yang paling tahu tentang sifat Allah adalah Allah dan implikasinya, akibatnya segala yang Allah sebut tentang dirinya yakini saja. Itu adalah sifat Allah. Jangan ditakwil-takwil kepada makna lain. Sebab bila kita takwilkan roba apa yang Allah namakan sifatnya, Allah sifatkan dirinya, kita robah pada yang lain. Setuju tak kalau Ustaz katakan itu bermakna kita telah berlagak macam lebih tahu daripada yang empunya diri. Subhanallah, Maha Suci Allah. Nah, yang ketiga kaedahnya. Insan yang paling tahu tentang nama dan sifat Allah adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu kalau Nabi Muhammad sebut dalam hadis sahih Allah turun ke langit dunia pada sepertiga akhir malam. Yakini saja Allah memang turun. Apalagi hadisnya sahih. Tapi setkan dalam minda turunnya Allah ke langit dunia. Tak sama dengan turunnya makhluk ke tempat yang lebih rendah. Tak sama. Itu kaedah. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan pada petang ini ada juga lah manfaatnya. Oh, masih ada satu lagi. Izinkan Ustaz menambah satu lagi. Kaedah sifat Allah ada tujuh rupanya, bukan enam. Yang enam itu kaedah nama-nama Allah. Ini mudah saja. Sifat-sifat Allah adalah tauqifiyah tauqifiyah maknanya terhenti sebagaimana di dalam kaedah nama-nama Allah salah satu daripada kaedah nama-nama Allah adalah tauqifiyah tauqifiyah dari kata waqaf iaitu terhenti sebagaimana yang Allah namakan dirinya sebagaimana yang Rasulullah namakan diri Allah begitu juga dalam bab sifat dalam bab sifat sifati saja Allah itu sebagaimana yang Allah telah sifati dirinya. Dia bersemayam di atas arash. Dia turun ke langit dunia. Jangan kita robah-robah. Tauqifiyah maknanya kita mesti berhenti bercakap tentang Allah sesuatu yang tidak datang daripada Al-Quran dan Sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam atau dengan kata lain rujukan atau referensi sifat-sifat Allah dua saja Quran dan Sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam hadirin dan hadirat dengan demikian tamatlah kaedah tentang sifat-sifat Allah dan kita akhiri dengan doa Mudah-mudahan doa yang kita ucapkan menjelang berbuka ini dikabulkan oleh Allah. Sebab demikian disebut oleh Nabi SAW di antara doa yang sangat makbul adalah doa yang dipanjatkan ketika dekat dengan berbuka. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil amyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'i. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami memohon kepadamu ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik-baik dan amal yang diterima. Kami sungguh yakin, Ya Allah, ilmu yang berkaitan dengan nama-namamu dan sifat-sifatmu -sifat sangat mustahak sebab perkara pertama dalam agama kami dituntut agar mengenal engkau ya Allah. Dan kami tak mampu mengenalmu ya Allah yang maha gaib tanpa mengetahui nama-nama dan sifat-sifatmu yang tertera di dalam kitabmu dan tercantum di dalam hadis sahih nabimu sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ja'alna min utaqaika minan nar. Allahumma ja'alna min utaqaika minan nar. Allahumma ja'alna min utaqaika minan nar. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan orang-orang yang layak mendapat kebebasan dari api neraka. Kami tahu ya Allah, Engkau Maha mengetahui segala galanya. Siapa di kalangan kami ini yang layak masuk syurga dan siapa dari kalangan kami yang layak masuk neraka? Kami mohon, Ya Allah, kiranya Engkau masukkanlah kami, ibu bapa kami, pasangan kami, anak-anak dan zuriat keturunan kami, semuanya termasuk ke dalam golongan orang-orang yang Engkau bebaskan daripada azab api neraka. Allahumma in kunta katabtana ashqiyya fanhuna faktubna su'ada. Ya Allah, Andai kata engkau telah takdirkan kami, termasuk ke dalam golongan orang-orang yang malam, orang-orang yang bakal menderita, kami mohon, Ya Allah, kiranya engkau hapuskanlah takdir tersebut, dan engkau ganti agar kami termasuk ke dalam golongan orang-orang yang berbahagia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil aizzati amma yasifun. Wassalamualaikum al wa warahmatullahi wabarakatuh.